Selamat. Selamat pagi Tok Guru Sifu Jiru. Selamat pagi Tok Guru Sifu Jiru. Okey, terima kasih. Alright, so hari ini kita akan fokuskan kepada beberapa perkara penting iaitu memulakan dagangan. So maksudnya memulakan dagangan itu memilih platform. Jadi platform ni kita perlukan yang dinamakan sebagai brokerage. So, bila kita sebut brokerage, banyak pilihan brokerage ataupun broker yang kita boleh pilih di luar sana. Hmm. So, apa yang kita boleh pilih ialah, terutamanya broker yang dipercayai. Dalam kes kita, kita akan memilih OctaFX. Semua dah ready ke? Yes. Okay, so, jadi kita akan masuk kepada OctaFX. Saya akan tunjukkan uh, di skrin pada masa yang sama. Eh. Dan untuk pengetahuan anda, ada beberapa perkara yang penting. Sebelum ni ada tak yang di sini yang dah pernah ada broker yang tentu? Ada tak? Ada. Ada eh, ada broker tentu eh. So apa yang saya nak you uh, gunakan juga ialah memahami dari segi penggunaan brokerage khususnya. Okay, dalam brokerage ni iaitu ada bahagian you nampak di okta depan ni ada platform dagangan. Nombor satu ialah kita boleh menggunakan MetaTrader. Nombor dua kita boleh gunakan jenis Five. Five ialah terbaru, MetaTrader 4 ialah yang digunakan sebelum ni. So jadi sekarang ni, apa yang you perlu tengok iaitu memahami penggunaan platform. So platform MetaTrader ada dua jenis. Berapa jenis? Dua jenis, iaitu yang pertama, iaitu digunakan di platform seperti yang kita gunakan dalam komputer sekarang. Yang kedua, kita boleh gunakan dalam sistem sama ada Android ataupun iOS, operating system. Bermaksud boleh guna di handphone, iPhone ataupun boleh digunakan di Android. Mana-mana Android lah. Tak kisahlah apa-apa brand. So, apa yang kita boleh guna ialah mesti guna smartphone. Maksudnya, you ada ability untuk you gunakan ni. Okay. So, bila kita lakukan dagangan, nombor satu ialah kita boleh download ataupun muat turun platform. Boleh nampak sini, platform web boleh gunakan. Desktop, bila klik-klik desktop, you akan dapati boleh download. Dan pada yang sama juga, di bahagian tertentu, iaitu contohnya, kalau nak log masuk, boleh buka akaun. So, akaun yang digunakan ialah boleh daftar dengan mana-mana email. Jadi, maksudnya mudah eh, daftar dan sebagainya. Jadi, ini saya bagi secara pantas. Boleh buka akaun dengan Facebook ataupun Google. Ataupun boleh juga buka akaun bermaksud Google ialah email daripada Google. Jadi, akaun ni kita perlukan untuk membolehkan kita dagangan. Dan dia ada profil untuk dagangan. Jadi, apa yang dimaksudkan sebagai dagangan? Sebagai contoh, bila kita dah lakukan uh, setup eh, uh, ataupun kita lakukan tetapan, kita akan dapati ada graf seperti ini. So graf ni apa yang saya buatlah hasil daripada OctaFX. boleh nampak kat sini login to trade account. Ini kita punya nombor account dan juga password dan ada banyak server dekat sini. Okey, saya bagi contoh sekarang ni apa yang berlaku eh. Selepas so, kita lakukan dagangan, you akan dapati ada beberapa maklumat di sini. Okey ada buy euro SD sedang profit, ada buy gold sedang negatif 12 dolar dan ada yang tengah profit. Kan semalam kita dah bank in beberapa yang tertentu lah. Point utama saya sekarang ni iaitu melihat ada balance equity, margin, free margin dan juga margin level. Okey. Balance ni bermaksudlah duit yang kita ada. So account tu mungkin kita mula dengan 500 USD, mungkin 100 dia akan meningkat ataupun mungkin mengurang disebabkan kita rugi. Equity bermaksudlah balance kita ada ditolak daripada kita punya hasil terakhir dagangan dan free margin maksudnya margin yang kita boleh masuk lot dan juga untuk margin level ialah margin digunakan. So pastikan margin level ni jangan turun daripada 1000. Lebih dari kurang daripada 1000 bermaksud risiko. Dia mesti lebih daripada 1000. Okey. So dagangan ni kita biarkan kerana dia akan ada turun dan naik. Ini sebagai contoh ialah berlaku itu keadaan floating lah. Kan ada yang profit dari floating dan semalam pun ada yang saya tutup, ada yang saya buka. Jadi pada masa sekarang ni kita melihat keadaan posisi baru iaitu dalam keadaan floating. Bermaksud lakukan dagangan pembelian tetapi dia menurun. Tapi kalau kita ada pengetahuan ataupun pengalaman, kita akan pergi balik melihat sebenarnya dia masih lagi dalam zon dagangan untuk belian. Terutamanya untuk H4. Bermaksud entry kita dilakukan untuk time frame H4. Jadi ini adalah yang penting membuka broker yang betul. Satu ialah melihat di sini ada banyak pair dagangan. Okay. Jadi pair dagangan ni antara, pek, antara perkara penting untuk pair dagangan iaitu you mesti faham dari segi right click ataupun you tekan show all. Eh, right click show all. Okay, bila you show all, ada beberapa part tertentu. Satu ialah kita dagangkan mata wang. Bermaksud ialah kita dagangkan semua matawang Major Pair Satu ialah USD Euro Lagi apa lagi? Contohnya ialah Japanese Yen Kan apa lagi? Swiss Franc Dan apa lagi? Contohnya ialah Canada AUD NZD Dan juga Yang lain-lain lah yang terlibat dengan Major Pair Okey, dari sini juga kita boleh dagangkan komoditi Seperti emas dan juga perak Dan kita boleh dagang juga kripto, Bitcoin Kan Bitcoin sedang menurun pada H4 bermaksudlah dia sedang mencari entry di daily. Jadi di daily ni kita boleh tunggu untuk beli dagangan mengikut pengetahuan kita. Ini dikenali sebagai yang kita akan belajar candlestick trend. Close di luar BB candlestick continuation. Okay. Jadi kita juga boleh juga index pun boleh. kan Index kita lihat index. Kita nampak nanti masih lagi dalam dagangan pembelian. Ini adalah German Index. Ini adalah Nasdaq. Ini adalah Australian Index. Dan juga tertentu. Okay, dalam dagangan ni, antara perkara yang penting ialah mengetahui mengenai new order. Dalam new order ni, volume menentukan berapa banyak risiko yang kita ambil. 0.01 bermaksud pada akaun standard ialah 10 sen untuk satu pergerakan. Apa maksud pergerakan? Maksud pergerakan bermaksud, sekiranya saya ambil contoh AUDUSD. Okay, saya ambil contoh AUDUSD. Apa berlaku lah kalau sekiranya dia menaik ketika saya membeli di sini. Sebagai contoh, Katalah dia naik, kita akan dapati sebenarnya dia akan ada nombor di tengah tu kalau perasan 236. 236 tu bermaksud ialah points, 236 points ataupun 23.6 pips. Ini maksud apa? Maksudnya lah 23.6 pips bermaksud kalau kita masuk 10 sen, kalau kenaikan di 23 bermaksud berapa banyak? Nanti 2 2 ringgit 30 sen lah. Bukan ringgit eh, 2 USD 30 sen. Okey. Kalau kita masuk satu dolar bermaksud kita gain 23 dolar. Hmm. Kalau kita tersel, dia naik bermaksud kita negatif 23 dolar. Kan 23 dolar. Ha, jadi itu maksudnya. Jadi ini kena faham eh, yang penting pergerakan ni. Kalau kita lakukan buy dia naik kita akan profit. Kalau dia turun kita akan mengalami kerugian. Sementara dipanggil floating terapung. Maknanya you punya masih lagi terapung, you punya dagangan. Okey, dalam ni juga antara perkara penting di new order ni ada beberapa perkara penting, ada market execution dan juga pending order. Market execution bermaksudlah kita execute terus. Macam tadi kita ada lakukan contoh dengan risk sebagai contoh ialah kita terus lakukan dagang buy terus. Pending order bermaksudlah kita tak tunggu dia. Jadi masih kita letak awal-awal pending order, kita boleh buat manual sini ataupun kita lakukan right click buy limit sebagai contoh, kita juga boleh lakukan dagangan untuk buy limit. Sebagai contoh di sini, kita boleh lakukan buy limit di sini. Jadi kita boleh biarkan dia. Maksudnya kita boleh bekerja, kita boleh buat apa yang kita suka dan sebagainya. Jadi ini adalah poin-poin yang penting memahami konsep dagangan. Kita ada dua jenis iaitu market executions dan juga kita ada satu lagi yang namakan sebagai pending order. Di bahagian ini ada dua perkara yang penting iaitu stop loss dan juga take profit. Stop loss bermaksud iaitu kita akan apa berlaku kita menahan ataupun menutup kegurian dari segi risiko. Ada orang perkara pertama ketika kita mulakan dagangan kita melibatkan modal capital. So bila kita melibatkan modal kita kena clear berapakah yang kita sanggup rugi kalau kita lakukan satu dagangan. Risk toleransi berbeza untuk setiap orang. Ada orang boleh tolerate ataupun boleh toleransi dengan 10%. Mungkin duit dia $1,000. Dia nampak loss tu $100, dia terus tutup posisi. Dia takkan hold kan ataupun ada orang mungkin 5% dan ada orang sampai 50%. Jadi konsep dagangan modal kita yang kita untuk digunakan dileburkan kita tidak leburkan 100%. Kita kena pecahkan kepada bahagian tertentu supaya modal kita boleh digunakan kembali dan bukannya kita memasukkan duit berkali-kali. So point dia apa? Point dia sekarang ialah approach kita ataupun cara kita lakukan dagangan ialah kepada konsep dinamakan sebagai risk averse. Reserves ialah melibatkan protect capital. Protect capital bermaksud ialah iaitu apabila ada risiko pada modal kita terus tutup posisi. Itu risiko pertama. Risiko kedua, bila kita dah profit, mungkin kita profit banyak, kan mungkin kita profit beribu dolar, mungkin beratus dolar, mungkin berpuluh dolar. Tapi sekiranya profit tu dah turun, kita lakukan kesalahan dari segi dagangan mungkin sebab emosi ataupun tidak sengaja, kita kena tutup jadi tutup apa? Tutup profit tersebut. Walaupun kita dah make $1,000, tiba-tiba sampai balik capital kita $1,000, tutup terus. Tak apa. You trade balik. Ini key dia sebenarnya dalam dagangan untuk menjaga emosi. Nombor dua, untuk konsistensi. Ramai orang sebenarnya cuba selamatkan apa yang ada. Tapi apa berlaku ialah yang ada tu jadi habis hilang disebabkan simple. Iaitu lakukan dagangan disebabkan cuba selamatkan yang apa ada, Akhirnya tergadai semua. So ini yang saya rasa satu perkara yang awal-awal tambah-tambah orang yang baru, tambah-tambah yang dekat luar sana, iaitu mesti faham konsep macam ni, di mana konsep risk averse adalah sangat penting. Dan ketika kita lakukan dagangan, kita boleh nampak ada pembelian dan juga ada jualan. Maksudnya lah kita boleh merah ataupun biru. Maksud juga ialah kita boleh makin teruk negatif ataupun kita boleh tutup dengan positif. Kita boleh tutup satu posisi, kita boleh dua posisi ataupun kita tunggu melihat pasaran kewangan Masa ini adalah pasaran Asia, selepas ini Eropah dan kemudian kita akan pergi kepada pasaran susunya. Ini dinamakan pasaran Amerika pada pukul 8. Jadi ini yang utama dalam dagangan kita supaya kita faham. Alright. Secara keseluruhan untuk broker, buka akaun, memilih dagangan platform dan juga mengetahui sebuah sikit macam mana melihat balance dan juga cara dagangan secara teori dan juga secara visual. Okay? Okey, so sekarang ni kita buka soalan mengenai broker ataupun mengenai leverage ataupun sebagainya. Silakan. Ramai, ramai. ramai. Okay. Terus ada soalan. Okey, bagus. Uh, saya nak tanya pasal yang uh, stop loss dengan profit okay. tu. Mungkin you boleh right click kat mana-mana nak contoh pengiraan tu. Okey, boleh. Okey, sebagai contoh, contoh ni dagangan yang kita lakukan tadi ialah EURUSD khususnya. EURUSD sekarang ni sudah berlaku yang saya lakukan dagangan sudah mengalami iaitu dalam keadaan keuntungan. Yeah. Macam mana keuntungan dia kita boleh lihat daripada jarak ni saya ada lebih kurang dalam 17 pips ataupun 117 174 points. Okey. So di sini kalau kita kita menggunakan ni kita boleh drag sini kalau you perasa bila saya tarik ke bawah you boleh nampak ada SL di sini. Kejap so yang yang tip hmm. tu is yang 00001 1 okay. over 10000 kan. Ya, ya, panah yang macam plus sign tu cuba juga. Okey, okey, panah plus sign eh. Okey, sekarang ni ha -ha, macam ni. Ha, okey. So start start from there, okey. There is 1.19341, betul? Okey, ini nanti tarik ke bawah 100 200, there is 264 26. 26. pip or 26.7 pip. 26.7 pip. Okey, so it's okay. Okey. So, kita ada konsep yang tertentu untuk stop loss. Dalam kes ni untuk a uh, demonstration punya purpose, contoh buy limit ni contoh kita ambil okey saya nak stop loss let's say uh -huh. pada harga di sini let's say saya kata nak stop loss sini mungkin okay. berdasarkan pulangan dan juga apa tu risiko dan pulangan risk reward ratio 1 2 1 1 dan sebagainya hmm. ataupun mungkin saya just nak letak je jadi maksudnya sekarang ni price ni 18998 bermaksud sini saya akan masukkan terus stop loss saya pada price yang saya nak iaitu 1 189 189 98 Hmm. Sekiranya so, kan? dah masuk order dekat 1.274, yep. hmm. sekiranya dah turun bawah lagi kita akan, akan stop, kena, loss, akan stop dekat loss dekat 1.18 dan kita akan menutup dengan kita lah. take profit anything above, above kita dia. punya price tu lah. Ya. Yep. Okay. So kalau I click sekarang, you akan dapat ada satu garis dah keluar sini. Ya, yeah, faham. Kan ada keluar. Jadi stop loss ni you nampak dah ada keluar garis yang kat sini. Okay. Jadi satu lagi ialah untuk ambil untung bermaksud saya modify saya tengok ambil untung pada 19880 sebagai contoh. Jadi hmm. saya tekan kat sini 19880 bermaksud kita memang tinggal terus dah dia. Ya? Eh 98 hmm. 19880. Okey, jadi saya akan tekan modify. You akan dapat di dah setting awal-awal. Jadi Maksudnya. saya well protected lah dengan yeah. saya risiko saya nak ambil, keuntungan uh -huh. saya nak ambil berdasarkan kriteria-kriteria tertentu mengikut indikator yeah. ataupun kefahaman dari segi risiko dan sebagainya so, Tok guru Sifu Jirun hmm. menyarankan orang ramai itu hmm. meletakkan hmm. stop loss hmm. terutamanya lah. Henti rugi adalah benda yang sangat penting hmm. sebab okay. kepada basic ataupun asas kawalan kewangan ataupun money management yeah. dia bermaksud ialah untuk mengawal risiko dengan menggunakan stop loss and i guess the hmm. the the stop loss limit hmm. tu bergantung kepada kita punya limit pembelian jugalah limit pembelian ataupun uh, toleransi risiko kita berapa yeah, ataupun kita satu beli. lagi kita understand pasal technical dekat mana kemungkinan dia akan lakukan reversal dan tukar yeah. trend tukar arah jadi micro, mini and standard. Dia ada berbeza dalam kes kita ni kita boleh kita lihat di, di uh, Octa sendiri. Ia oh, ada micro, mini, kecil, besar. Tadi hmm. salah yeah. kelas ni cikgu. Soalan dia buatkan kita semua confused. Ah. Ha, kita tak faham. Dia kata confused pelajar. dengan nombor padahal dia, dia best student tapi dia confused. Kita <laughs> lagi confused. Kita belajar. Ya, yang, yang lain Paham? cuba buat-buat faham dengan Kevin. Okay. Eh? Okay. eh. faham. Faham. Oh, faham. Kevin. Bagi sokongan ah, kamu. <laughs> Okay, thank you. Sebenarnya soalan dia adalah soalan yang penting. Ya, ya, Sebab bila you start you akan jumpa keadaan ya. macam ni. Ha. Okey. Uh, okay. this is uh, a general question. Okay, ha. pasal limited trader 1 2 3 4 5. Kenapa kena fork? Macam versi dia versi dia. Berapa... dia, dia. Hah? Dia versi. Ya, kenapa? Dia. Uh, is, is it kita tak boleh masuk yang 3 punya ke ataupun dia setiap 24, eh, eh. dia akan <laughs> ditambah nilai dengan dia panggil security punya purpose lah. Dasar keselamatan dia. Kalau MT4 sebelum ni, keselamatan dia kurang canggih sikit oh, Jadi siapa-siapa okay. mungkin boleh bypass ataupun hack masuk dan guna akaun kita Habis tu sekarang ni kan ada MT5, kenapa tak Five. MT5? Okey, MT5 ni ciri dia canggih sikit Biasanya kita boleh gunakan MT5 juga ataupun guna MT4 Bergantung kepada ada broker yang menawarkan MT4 saja, Ada yang menawarkan MT5, ada yang menawarkan apps terus berdagang dengan apps Ada contohnya Android di Okta ada apps berdagang terus hmm. guna apps terus jadi sekarang ini dah zaman app, cuma bergantung kepada penggunaan orang ramai. Meta so, MegaTrader hmm. ni salah satu platform yang digunakan secara meluas dalam seluruh negara lah ha, ataupun seluruh dunia. Maksudnya, ramai orang guna pasal dia punya charting tools dia bagus. Apa maksud charting tools? Maksudnya macam ni, kalau you perasan ada beberapa benda, iaitu satu dekat sini, you boleh nampak ini adalah charting tools. Kalau you tengok, nampak sini view, you nampak tools bar, ini cuma charting tools dia. Oh, easier oh. nak guna, compact pada web based yang lain. Itu je reason dia. Compact kepada yang 5. Ah, 5 sama je depan ni. Okey. Cuma I nak I like iaitu kenapa kita guna MetaTrader? Dia uh, charting tools dia orang familiar dan oh, mudah okay. okay. guna. Kalau you tanya comparison 4 dengan 5, lama-lama 4 akan obsolete. Oh, tak so maknanya Ataupun sebab 4 oh. tu untuk kita, 5 tu untuk Kevin. <laughs> Ila like one two three four <laughs> five. Ikut ranking, ikut So, so maknanya dia akan uh, ha. dia akan ada lagi lepas ni MT6, MT7, MT8. Besar, tetapi dia bukan buat dalam masa terdekat. Ya, saya lah tu yang akan cipta MT8. Soalan, okay. du duit yang kita dapat ni kalau okay. rugi habis macam mana? <laughs> rugi habis duit kita habis. Habis lah. Ha. jadi maksudnya kita tak boleh nak lakukan dagangan lagi. Dia ada leverage di mana kita boleh borrow lebih daripada kita punya tak equity. Boleh. Dia, tak, tak, boleh. boleh. Dia boleh bagi leverage. Leverage macam ni unik dia dalam pasaran mata wang leverage ialah dia tak akan ada over leverage. Apa maksud over leverage? Over leverage maksudnya dia akan berhutang. Dia tak yeah. ada konsep tu. Mm -hmm. Konsep dia ialah leverage bermaksudlah you boleh guna habis sampai duit you. Maksudnya you boleh guna sampai kosong habis. Kalau you guna leverage rendah, dia akan contohnya 1000 dolar walaupun you masuk risiko besar, 400 okay, tetap yeah, ada. Hmm. Ah ha, jadi leverage tu it. dia tak ada over leverage sampai hmm. you berhutang. <laughs> Yeah. Tetapi, you boleh gunakan untuk habiskan duit you? Uh, boleh tak jelaskan? Cik oh. kan? <laughs> uh, Apa beza bila kita sell limit dengan buy limit? Okey so, Kita ada buy limit, sell limit yeah. Mungkin ini, ada orang confused Ini soalan yang sangat penting sebenarnya soalan. Saya cuba, saya, saya cuba Okey, silakan Aduh, aku tanya cikgu Okey, okey <laughs> kan? Lain guru <laughs> ni Drama, Kena drama Lain guru lain okay, berguru okay, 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 lain Silakan, silakan Okey, dia macam ni <laughs> dia uh, buy limit ataupun sell limit bermaksudlah kalau you bayangkan dia macam dalam kita dalam kita punya keadaan iaitu kita ada iaitu yang dikatakan sebagai bus station dan juga bus stop. Bus station bermaksud ialah orang pergi kepada stesen tersebut. Kan bus stop dalam perjalanan pergi satu tempat eh? mm. Jadi dia ada buy limit dan juga buy stop eh? So limit ni you maksudnya dia station limit satu ialah station. Maksudnya apa? Contohnya dalam dagangan, okey contohnya dalam dagangan kan? contohnya dalam dagangan, apa yang berlaku ialah di limit ataupun dagangan, sekiranya you melihat ini adalah posisi entry you untuk lakukan entry position bermaksud ialah sekarang ni price berada di sini pada harga let's say 10 dolar. Kan? You menjangkakan price ni dia tak turun, pasal sudah berlaku dinamakan sebagai signal trend ya, eh? signal trend yang kita guna ialah BB boleh Band mesti buka dan juga mesti ada candlestick close price di luar boleh Band Jadi dengan menjangkakan dia akan naik di sini bermaksud dia akan pulang ke stesen dia balik. Sebelum dia meneruskan perjalanan ke Kuala Terengganu ke Kelantan ke ataupun sebagainya. Jadi limit bermaksudnya dia patah stesen lepas itu dia akan pergi balik kepada destinasi dia. Ha, jadi itu maksud limit. Limit bermaksud kalau kita buat sell limit berada di atas di bawah dinamakan sebagai buy limit. Buy Limit bermaksud ialah kalau price ni turun ke bawah, kita lakukan buy, kalau sell bermaksud kalau dia naik ke atas, dia trigger, dia akan sell. Limit bermaksud ialah tempat tunggu untuk trigger posisi kita. Okey, so apa yang saya nak tekankan ialah Limit ialah you tak trigger itu lagi dan pada sama juga itu kalau you lakukan dagangan untuk uh, penggunaan ini, so you kena faham dari segi bagaimana nak trigger tempat tertentu lah, ini yang pertama untuk kita lakukan dagangan. Okay? Okey, kita dah habis kita punya sesi yang kedua dalam besok kedua dalam konsep iaitu mengenai brokerage. Kan bagaimana untuk kita lakukan dagangan dengan broker yang betul, dengan platform yang betul dan macam mana untuk memilih iaitu kaedah yang sesuai untuk lakukan dagangan dengan memahami iaitu buy limit, sell limit, instant order dan juga pending order. Jadi seterusnya kita akan pergi kepada konsep yang lebih menarik bagaimana untuk analisa, macam mana untuk lihat arah pasaran dan juga macam mana untuk masuk pasaran dan juga keluar pada pasaran. Ini sangat penting dan sangat uh, menarik eh nanti. Saya ada satu soalan. Kan siapa yang boleh jawab soalan ini, you akan dapat satu hadiah atau mungkin beberapa hadiah daripada Octa Effect Malaysia khususnya. Jadi you akan dapat iaitu beberapa giveaway yang kita akan berikan di setiap episod. Hari ini saya ada satu soalan yang sangat mudah iaitu apa yang dimasukkan dengan soalan yang ditanya oleh Riz iaitu buy limit dan juga sell limit sila jawab di bahagian komen di bawah ni dan kemudian kita akan bagi siapa yang paling jawab dengan lebih mendalam, pantas dan juga tepat jumpa lagi untuk episod yang ketiga